Sentral saya cutter kan, toga tuh. Hari itu dagan juga? Dapat kau yang kau hidupkan ni? Kau yang gian ni kau ni? Mereka ni? Abi mereka dia ni pun? Oh, okey. Antara ni? Yang kau hidupkan? Ini batu re? Batu re arahnya, batu re on arah. On eh? Hah? Oh. Oh. Bag you safe ne? Safe, safe. The counter ne, what kind of bag you have? Ah, hari.
ඩ්‍රින්ක් කෝ ෆිෂන් අයිලන්ඩ් එකේ අපි හතර දෙනෙක් ආ බෝට් එකේ ඉතින් ආ කෝ